أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Bertemu lagi kita dalam siri bacaan kitab ringkasan Riyadhus Shalihin, yang mana kita masih lagi dalam bab kelebihan menuntut ilmu dan mengajak kepada kebaikan. Dan sebelum kita meneruskan bacaan kita pada kali ini, seperti mana biasa, saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan muslim-muslimat yang mana masih belum lagi subscribe kami di YouTube channel, boleh subscribe kami di TV MBS, ataupun boleh follow kami di Facebook page Masjid Al-Muqtafi Bilal Shah, dan juga boleh ikuti kami di Instagram mambs.kt. InsyaAllah sama-sama kita mengambil manfaat daripada media-media masa yang disediakan oleh Masjid Al-Muqtafi Bilal Shah, insyaAllah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, insyaAllah pada kali ini kita masuk kepada hadis di muka surat 31, masih lagi tentang kelebihan menuntut ilmu dan mengajak kepada kebaikan. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: وَمَنْ سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَلَ اللَّهُ لَهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ. Maksudnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menempuh suatu jalan untuk menuntut ilmu, nescaya Allah akan mempermudahkan baginya jalan ke syurga disebabkan perbuatan itu, iaitu menuntut ilmu. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, betapa Nabi sallallahu alaihi wasallam menekankan kepada kita untuk kita sama-sama menuntut ilmu. Penting untuk kita mencari ilmu, termasuklah yang mana paling penting sekali, iaitu ilmu agama Islam. Agama yang kita tuntut ini penting bagi kita untuk kita mempelajarinya. Sebab itu Nabi SAW amat menekankan kepada kita untuk kita meneruskan dalam kehidupan kita menuntut ilmu. Bukan sekadar kita dapat CJ semata-mata. Walaupun kita dah dapat CJ, sama ada UPSR, SPM, CJ diploma dan ijazah, itu belum cukup lagi. Sebab Nabi menyuruh kita supaya kita sentiasa menuntut ilmu. Walaupun kita dah ada CJ, sama ada ijazah ataupun PhD dan sebagainya, perlu kepada kita dan ditekankan oleh Nabi SAW untuk kita terus menuntut ilmu. Sebab kata Nabi SAW, orang yang menuntut ilmu ini, Allah Subhanahu wa ta'ala akan mempermudahkan baginya untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Nabi SAW dalam hadis yang kita baca pada kali ini amat menekankan supaya kita terus dalam menuntut ilmu, sama ada ilmu agama dan sebagainya, memperbanyakkan kita menuntut ilmu supaya kita dimudahkan untuk masuk ke dalam syurga Allah. Sebab bila kita ada ilmu, kita lakukan sesuatu amalan itu dengan ilmu, bukan dengan ikutan semata-mata. Sebagai contohnya amalan ibadat yang kita buat dalam kehidupan kita, kita buat dengan ilmu. Bila kita buat dengan ilmu, lagi mudah amalan kita itu untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan, dan lagi banyaklah Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan ganjaran pahala kepada kita. Jadi itulah pentingnya bagi kita untuk kita terus menuntut ilmu dalam kehidupan kita. Dan dalam hadis yang lain, Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man da'a ila huda kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim syai'an. Maksudnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menyeru ke arah suatu petunjuk, baginya ganjaran sama seperti ganjaran orang yang mengikutnya,
tanpa dikurangkan walau sedikit pun daripada ganjaran mereka. Yang ini kelebihan bagi orang yang ada ilmu dan mengajak orang lain dalam melakukan kebaikan. Kata Nabi SAW, sesiapa yang menyeru ke arah suatu petunjuk, ke arah suatu kebaikan, baginya ganjaran sama seperti ganjaran orang yang mengikutnya. Ganjaran bagi orang yang menyeru orang lain untuk melakukan kebaikan ini, orang lain yang dapat ganjaran itu pun dapat pada dia juga. Orang yang kembali kepada kebaikan, orang yang melakukan sesuatu kebaikan, bukan sahaja orang yang kita suruh buat itu dapat pahala, bahkan kita pun dapat pahala sama seperti mana orang yang kita suruh, orang yang kita ajak buat kebaikan itu dapat pahala. Maknanya bila kita mengajak orang melakukan kebaikan, kita akan dapat dua kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dua ganjaran di sisi Allah. Ganjaran kita mengajak orang melakukan kebaikan, dan ganjaran sama seperti mana orang yang melakukan kebaikan. Orang tu dapat kebaikan, orang tu dapat ganjaran, dan kita pun akan dapat ganjaran sama seperti mana orang tu buat. Ini kelebihan bagi orang yang mengajak orang lain melakukan kebaikan. Jadi hadis Nabi yang kita baca pada kali ini dalam kitab ringkasan Riyadhus Shalihin menunjukkan kepada kita bahawa yang pertamanya, penting bagi kita untuk kita terus menuntut ilmu di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang paling penting. Dan yang keduanya, penting juga bila mana kita berilmu, kita perlu mengajak orang lain untuk melakukan kebaikan. Bila kita tahu sesuatu kebaikan, kita ada ilmu tentang kebaikan tersebut, penting bagi kita untuk kita mengajak orang lain untuk melakukan kebaikan, sebabnya besar ganjarannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi muslimin muslimat mati Allah sekalian, insya-Allah sama-sama kita terus menuntut ilmu dalam kehidupan kita selagi mana kita diberi kehidupan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi, dan teruskanlah kita mengajak orang lain untuk melakukan kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi mana yang baik itu datang daripada Allah, dan yang kurang itu datang dari kelemahan diri sendiri. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.